15.902 jangkitan baru, 184 kematian. Kes COVID-19 terus memecahkan rekor jangkitan tertinggi dengan 15.902 kes baru dilaporkan setakat tengah hari-hari ini. Ia menjadikan jumlah terkumpul jangkitan sebanyak 996.393 kes, maklum KKM. Ini selepas kes semalam dilaporkan sebanyak 15.573 kes, rekor tertinggi jangkitan harian COVID-19 yang dicatatkan sejak negara dilanda pandemik itu awal tahun lepas. Sebelum ini, kes tertinggi adalah sebanyak 13.215 kes pada 15 Julai lepas. Selangor kekal negeri yang mencatatkan kes tertinggi dengan 7.351 kes, manakala Kuala Lumpur turut merekodkan kes keempat angka dengan 2.406 kes. Sabah pula merekodkan kes harian tertinggi hari ini dengan 712 kes. Sementara itu, 184 lagi kematian dilaporkan dengan jumlah keseluruhan korban seramai 7.902 orang. Terdapat 950 pesakit sedang dirawat di ICU, manakala 468 kes memerlukan bantuan alat pernafasan.